Okay guys, Assalamualaikum, selamat petang. Barang yang di order sudah sampai. Lama gila ya, order daripada 2 hari bulan kot. Gambar je 4, tapi dalam tu 2 saja. Sebab kita beli 2 gang. Ini dia. Finally arrived. Condition semua okey. So dia ada neutral, dia ada L, dia ada L1, L2. Telefon ni tak adalah sebab kita tak pakai. Kita pakai L1 and L2 sahaja. So ada 2 gang. Okey, barang okey. Dia datang dengan capacitor. Jom, let's do it. Okey, ini switch yang kita nak tukar. So kita make sure tak ada current, lampu tak ada, tak menyala. Tu dia pun dah ngongek-ngongek ni, so better lah kita tukar kan. Walaupun cari alasan je nak upgrade. Kita remove dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kat sini part tu dia menyala, so maknanya yang bawah ni kalau tengok ni belah ni adalah main dia, main wire masuk ni bukan. Okey, ini adalah dia nak transfer ke sini. So ini pergi dekat lampu, ni pergi dekat lampu, ni pergi dekat kipas. So main wire kat situ. So okey, kita ambil main wire tu, nanti kita akan letak dekat L. Kita make sure tak ada current, okey. Okey. Ini untuk pergi ke kipas. Ini untuk pergi ke lampu. So ni daripada main dia yang utama. So bila tak ada neutral wire N ni kan, itu sebab kita kena pakai capacitor tadi. Okay, sure tak ada current. Kau buat hal pula. Kalau tadi kipas L1, lampu dekat L2 lah. Okay. Okey, itu kipas kita. Ada. Kalau ni yellow tadi. Kita simpan. Check it out betul ke tak. Okay guys, dan dindun kita dah buat pair dah pun. Kalau nak pairing, how to pair semua dah boleh tengok dekat dalam box dia lah. So kita nak test
jadi ke tak kita punya barang. Ini adalah switch lampu tadi. Tak. Lampu on. Tak. Soft touch, lampu off. Kipas. Okay. Kipas moving. Alright, done. Okay, good luck guys. See you. Bye bye.